Jadi aku ada dekat pelancaran Aveta punya model terbaru tu 2026. Dia ada buat tiga pelancaran baru technically. Dua pelancaran baru, satu an updated model. So first of all, yang updated model is the Vanguard 250 V2, and then ada Viper 180, and satu lagi adalah Bellagio 125 125cc 174cc dan 250cc guys tu. So jom kita tengok tu. Okay, kita tengok first model ni adalah updated version daripada Aveta tahun lepas. So harga sekarang dah jadi 16,688. Engine spec semua all almost the same. Tangki pun 13 liter. Dia ada beberapa update. Dia ada update 10 benda kat dalam Aveta Nova ni. First of all is the LCD screen. Dia guna touch screen. So yeah, ini adalah dia punya touchscreen. So korang boleh pergi dekat menu, which is this, dan boleh guna touch. Sekarang ini dia 3 option: home, menu, recorded, camera, ada setting, all those things lah, navigation. So boleh link dengan telefon korang. So so aku tak nak pergi into details lah, but this is the new updated screen, which is a touch screen. Masih compartment is almost the same. So buka dunia trunk lagi besar. Boleh muat satu full face a bit kat sini je lah. Tengok. Dia akan ni, dia boleh ni lah, hold. So not bad. Sail the same. Belakang tak ada apa, kamera just depan saja macam tahun lepas punya. The control dia ada standalone ABS and TCS punya button, so kau boleh off on the go. A new start stop button, hazard light, brake semua the same. A new hood pad untuk pillion, which is macam ni. So tapi yang ni dia tak boleh simpan. Yes, dia terus stick kat sini. So not bad lah. Windscreen baru, kau boleh guna controller dekat sini untuk naikkan windscreen. See, ni paling tinggi, ni paling rendah. So korang macam mana boleh tahu, boleh ni. And then other than that is dia ada engine cover baru. So previously berbeza sikit ni, nak menyenangkan korang tukar minyak hitam lah. Seat pun baru, a new design, better comfort. Exhaust cover baru, which is ni. Seat cover baru. Is it? Ini adalah dia punya spek kalau korang nak tengok. Other than that, itu je. So technically benda semua, everything is the same, just an updated for 10 changes lah. So seat height pun sama je, everything is the same, tapi comfort je lah. Okay lah, lagi selesa. So dia ada dua colour, which is a desert brown and nano green. So itulah Aveta Vanguard 250. Ini adalah Aveta Viper 180. Korang nampak 174cc, 17 Nm top, 13.6, lebih kurang 18 ke 17 horsepower lah. Okay, untuk harga dia adalah 8,998.
wiper. So ini badan sahaja, tak masuk dia punya insurance. Ada traction control, everything, all those things. Ini dia pun menggunakan skrin yang sama dengan Vanguard, tapi dia punya control tak ada kat sini lah, hanya standard one lah. So korang kena guna touchscreen. Tapi kalau kat Vanguard korang boleh control guna this. But here, this is the option lah. Beberapa benda. Still ada kamera, all those things sama je. Control sini, on off, start button, hazard light on, signal, highlight, high beam, low beam. This is camera. Oh no. Oh, kalau kau high beam, is a high beam? Not sure. Jom tengok belakang dia. So belakang dia macam ni. The signal integrated, then ada macam this kind of V. Also the front light set, ini yang ada lampu. So quite nice color. So dia ada 3 color. One is ni ada storm grey, midnight black and arctic white. Jom kita tengok dia punya compartment. So this is the key system. Open fuel tank, lock seat. So let's open the fuel tank. Ini adalah compartment bawah dia. Besar. Compartment dia besar. Boleh dikatakan besar. Quite big. Aku rasa mungkin hammer full face tu boleh lah kau kena ketepikan. Yang tak, yang S lah. Quite big. Cerita. Jom saya sit. Seat dia keras sikit. Dari sini dia guna handlebar, adjustable. Signal, side mirror, standard, no combi brake. Ya. Ini hazard light. Engine 174cc. Aku tak pasti dia guna engine yang mana, tapi rasanya standard one lah, sama dengan yang lain, benda lain. So ini adalah dia punya lampu belakang, lampu depan. Ini the braking system. Dia guna 14 depan, 13 belakang. So wheel sebit. Dekat meter full color PFP. Off lah, off. So this is the exhaust. Pasti standard dia punya it's a liquid cool, so tangki minyak, tangki air, integrated full pack. So not quite nice. Kita tengok dia punya seat height dia. So ini adalah dia punya position. Boleh letak kaki ke depan. So maknanya macam ni lah. Tapi still ada space untuk letak kaki ke depan. Sini dan sini. So not a bad position. Tapi seat dia keras sikit lah. Sedikit keras. Okay, not bad. Ada hook. Dan ya, antara ni dia punya compartment. Dalam ni lah, satu genggam ni lah. Nampak? So dia punya USB should be at the side. USB dia adalah Type C dengan Type A. Nampak? Dan ya, design dia adalah design urban lah. Very nice. Tapi dia punya ni tak boleh adjustable, non-adjustable. The windscreen. Other than that, it's a standard scooter. Dual monoshock, non-adjustable. Non-adjustable. Ini adalah color warna putih. Color aku minat color ni lah. Color dia macam color gandam. Nampak?
Colour putih dia nanti lah. Tapi just aku rasa seat dia keras sikit lah. Dan depan ni kau boleh ke depan kan, ke belakang kan, ikut kau punya suka hati. Fuel tank 10.5 liter, berat 127 kilogram. Yeah, it's a standard 180cc skuter yang ada di pasaran sekarang. Memang saing-saing lah. Berat pun lebih kurang. Tapi tengok lah. Yeah, so itu je. Sekejap, kita tengok dia punya view track. Oh, elegant. Ni fuel tank. Cantik ada bukan dia punya view cap. Ni. View cap dia sedikit nice. Itu putih. This is midnight black. Tak tahu lah, ikut korang. Tapi aku rasa aku prefer yang putih tu lah. Okay. Ini adalah colour warna putih. Colour aku minat colour ni lah. Colour dia macam colour gandam. Nampak? Colour putih dia nanti lah. Tapi just aku rasa seat dia keras sikit lah. Dan depan ni kau boleh ke depan kan, ke belakang kan, ikut kau punya suka hati. Fuel tank 10.5 liter, berat 127 kilogram. Yeah, it's a standard 180cc skuter yang ada di pasaran sekarang. Memang saing-saing lah. Berat pun lebih kurang. Tapi tengok lah. Yeah, so itu je. Sekejap, kita tengok dia punya view track. Oh, elegant. Ni fuel tank. Cantik ada bukan dia punya view cap. This is midnight black. Tak tahu lah, ikut korang. Tapi aku rasa aku prefer yang putih tu lah. Okay. Oh ya, the seat dia position dia boleh ke sini, boleh hold, and then here boleh hold, and last one will be itu je. Okey, sekarang kita tengok kat Bellagio 125, 124cc, 9.5 Nm torque, lebih kurang 6.5 kW, lebih kurang 8 point something HP lah. Standard for 125cc, 6 liter fuel tank. So untuk harga dia adalah 6,998, tak termasuk road tax, hanya body saja. 100 kilo, tak berat. So ini dia, ini memang versi-versi Vespa. Dia ada 3 color. What was the color again? Diamond white, Picasso green and carbon black. Yang carbon black. So carbon black adalah consider matte black. Tapi yang color merah ni pelik sikit. This is nice. Color ni Picasso green. So dia bukan keyless, is with key. Ada tempat letak hook. Oh, sini boleh ada pop-up dekat sini. Sini ada charging port. Oh, nice. Tapi a bit plastiki. Ini kita tengok dia punya meter. LCD LCD lah. So ini high beam, low beam, signal, horn. This is apa? Tak tahu butang. Ini start on off, key switch standard. Tengok ada color tak? Ada lampu. Kita tengok ada boleh on tak? Oh, ini lampu dia. Full LED front, back, rear, signal. Dia datang sekali dengan dia punya windscreen. Dan dia punya ni bulat. Nampak? So dia punya seat, adakah boleh buka? Should be a key around here. Ignition on, off, open. So this is the seat. Boleh masuk bag lah. Helmet rasa tak muat.
6 liter fuel tank, 100 kilo, 100 kilo berat dia. Oh, dia punya lock kata tengah. So, dia punya itu. So, let's sit on it. Very okay lah. Not bad lah. So, this is what you see. This is the screen. The windscreen. Ada tethering hook. Yeah. So, dia tak ada ABS, TCS or everything. It's just a standard 125cc scooter, air cool. Ini dia punya engine. This is dia punya exhaust. Depan adalah disc brake dan belakang adalah drum brake. Depan dua piston, not so big. Tayar depan 12, tayar belakang 12 saja. 12 juga ke? 12 juga. 90-90. So, tayar yang sama saiz. Ini adalah yang carbon black. Technically it's a matte black. So, nampak macam scooter lah. So, let's see the seating. So, kita tengok dia punya sitting position, which is here. Dia punya ketinggian adalah 775mm. So, sedikit lah. Tapi kau kena turun sini lah. Memang best lah. Ini sebab ada pesan kot. Ya. Floorboard dia okay, not bad. Pillion punya foot pad kat sini, so a bit janggal. Ya. Pillion tak guna kan? Macam pelik. Like this. Ya. So, dia punya seat okay. Tak lembut, tak keras.